Perdana Menteri turut memaklumkan beliau tidak akan menghadiri perhimpunan sempena sambutan Hari Hak Asasi Manusia anjuran Suhakam esok. Ya, tegas Tun Dr. Mahathir, tidak wajar untuk beliau menghadiri perhimpunan itu kerana kerajaan telah memutuskan tidak akan meratifikasi Konvensyen Antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum, ISED. I decided that we will not accept ICERD. So how come wants to accept ICERD? So how can I go? Sambutan Hak Asasi Manusia sepatutnya berlangsung hari ini di Padang Timur, Petaling Jaya, tetapi ditunda kepada esok. Jelas Tun Dr. Mahathir, penundaan itu bagi mengelak bertembung dengan perhimpunan tolak ISED yang diadakan di Dataran Merdeka, sekaligus memudahkan polis memantau aspek keselamatan.